semua, hari ini hari kedua kita berada di Perak Farma Fest, iaitu di RTC Gopeng. Selain daripada jualan Agro Madani, empayu makanan serta produk IKS, di sini juga terdapat Petting Zoo, di mana di belakang saya ini ada pameran landak raya, dan di sebelah sana ada anak, di mana korang boleh bermain dengan anak ataupun korang boleh beli anak di sini. Pada Petting Zoo, kita juga terdapat aktiviti memanah serta berkuda. So, kepada korang yang peminat memanah, boleh datang ke RTC Gopeng bermula 22 hingga 26 Jun 2023, 10 pagi 10 malam. So, let's go! Dekat Perak Farma Fest juga ada aktiviti berkuda. So, korang dengan family-family korang atau dengan kawan-kawan korang boleh datang ke sini di Perak Farma Fest RTC Gopeng 22 sampai 26 Jun 2023 bermula 10 pagi sehingga 10 malam. So, let's go!